kena. Rapol-rapol lah lagi nak. Pila. Sik. Kau beli hane ke? TikTok berapa ni? TikTok ni? Dili TikTok. Wah, Lazada. Ai pantai dah ni. Itu dia karung. Ini. Cepat. Astan. Stan lagi no. Stana. Perihan sawah. Katong nak ban ko 1900 kapin stan. Stan. Perihan sawah na. Stan. Stan dia. Sarap ng apple lagi ni. Stan. Sige, okay na. Okay na.